啦。Tapi Jo lagi makan nasi pian ni. Sedap ya? Sedap. Yang kali datang ke sini. Benar sedap-sedap. Nasi biryani ayam. Ada telur juga Jo? Telur. Okey, dah tu. Oh, sedap Jo. Fuh. Mana air kau Jo? Minum dulu Jo. Jangan tersedak. Oh. Jus keret. Jus keret sedap juga Jo. Menyedar. Nih, kau ambil aku Jo. Bila dia dah punya sekedar Jo. Sedap kan? Sedap tak? Sedap tak? Jangan lupa like, subscribe. Saya nak lihat apa ni lah. Okay, Jo.